adal fauri ila tamakkana. Wajib oleh membayar zakat dengan kadar segera. Bayar kadar segera. Terus bayar. Bila tu yang kata wajib bayar segera? Apabila dia ada tamakkun, ada kemampuan untuk bayar segera. Apakah dhabit orang itu dikira tamakkun? Itu dia. Wadhalika wadhalika bihuduril mali wal asnafi. Orang itu dikira telah tamakkun membayar zakat bila harta dah ada, asnaf dah ada. Telah berlalu setahun tapi harta dia ghaib. Dia kena tunggu dulu. Sebab nak keluar zakat kena ada hartanya. Harta ada kat on the way contohnya. Maka dia sekarang ini tidaklah wajib bayar lagi. Tunggu bila harta tu sampai. Yang kedua, asnaf. Harta dah ada tapi asnaf belum lagi. Asnaf ada kat luar. Dia tunggu asnaf tu balik ke tempat dia. Maka pada ketika itu kalau dia tangguhkan keluarkan zakat tak berdosa. Faham tak? Kita tangguhkan keluar zakat yang sepatutnya kena bayar dah sekarang. Tapi kerana apa? Menunggu kehadiran ataupun kewujudan asnaf. Maka tidak mengapa. Kemudian? Jadi bila dikatakan wajib segera dalam keadaan tamakkun, orang itu tidak menyegerakan bayar zakat, maka dia berdosa. Faham? Dia berdosa. Sebab itu dia ada perbahasan berkaitan dengan melaburkan duit zakat. Ini antara masalah baru yang dibincangkan. Boleh ke pejabat zakat ni, duit zakat yang orang bagi tu, dia masukkan dalam saham ke? Dia labur lah. Dia kata kita labur ni, kita nak beranakkan duit tu. Ada pula, ini idea orang moden lah ni. Idea orang moden, macam mana kita nak beranakkan duit tu? Istithmar. So boleh baca lah apa keputusan Mujamma' Fiqh Islami. Dia ada dua versi. Satu versi yang masa mula-mula tak boleh, tapi yang kemudian punya fatwanya boleh, dengan syarat-syarat tertentu lah. Kena baca dia punya nas dia, nas teks Mujamma' Fiqh Islami tahun berapa. Bincangkan tentang masalah ni dalam buku tu pun ada, buku khulasah. Antara isu modennya adalah mengembangkan duit zakat dengan cara labur. Dia dengan kita letakkan duit zakat tu dalam saham, dia akan berlaku penangguhan agihan kepada asnaf. Sebab paling kurang setahun duit tu kena letak, paling kurang kan. Tapi kalau yang jenis melabur tu, mungkin kena letak lama lagi. Dan sudah tentu yang diletak tu bukan sikit, juta-juta duit zakat kan. Jadi boleh ke dengan meletakkan dalam saham tu, dia menyebabkan lambatlah duit tu diberi kepada asnaf. Sebab itu masa yang pertama itu resolusi Tak boleh buat demikian. Kemudian yang kedua boleh. Boleh itu pun antara yang diletak syarat, duit yang nak dilaburkan tu adalah lebihan daripada yang diperlukan urgent. Faham? Maksudnya duit zakat banyak sangat, sekadar asnaf yang ada dah duit tu, cashnya. Faham tak? Jadi lebihan daripada itu barulah boleh labur. Jadi maknanya duit zakat tu dia kena banyak lah. Yang kita takut duit zakat yang ada dengan keperluan orang miskin tu, duit zakat tu lagi sedikit daripada keperluan. Faham? Yang diperlukan satu nilai, tapi duit yang dapat dikolek kurang daripada tu. Maka dalam surah itu, kalau berdasarkan fatwa ni lah, tak bolehlah labur. Faham? Tapi pelaburan ni kira memang termasuk dalam bid'ah akhir zaman lah. Mana ada orang niagakan duit zakat? Labur tu benda tu jadi berniaga. Faham tak? Orang sekarang semua nak berniaga. Ada baru ni ada orang tanya, duit duit yang dikumpulkan daripada khairat kematian. Banyak lah.
Duit tu hanya akan kurang bila ada orang mati. Kita akan bagi kat 3,000. Sekarang ni duit tu dia tak berkembang. Dia tepu kan, sebab bila duit tu disimpan dia tepu, dia tak ada apa-apa hasil daripadanya. Jadi ada cadangan daripada pengurus duit tu, boleh tak kita laburkan dia? Pergi cari mana-mana tempat medium saham yang bagus, kita labur. Dia asalnya tak boleh ya, asalnya. Ataupun duit masjid kan, duit masjid terkumpul berjuta. Tandas masjid pun tak betul-betul lagi. Duit banyak. Tengok dekat dia punya papan kenyataan tu, pintu tandas tak betul-betul lagi. Itu iskal, faham? Bahaya pengurusan duit masjid yang tidak cekap. Dia suka figure number tu. Sepatutnya gunakan duit-duit yang orang derma tu untuk makmurkan masjid. Contohnya buatlah majlis, buatlah kuliah, buat daurah, buat ceramah, kemudian bagi orang makan yang datang ceramah. Dia kena kreatif lah duit tu, faham? Jangan gunakan duit tu untuk benda yang sia-sia. Contohnya ulama kata tak boleh guna duit yang diberi untuk masjid untuk zakhrafah masjid, tak boleh. Hias, sebab itu makruh. Jadi kita gunakan, banyak belanja kat situ, banyak belanja pada benda yang manfaat pengimarahan tu tidaklah menonjol. Sepatutnya digunakan untuk imarahkan masjid tu dengan cara meriahkan dengan program amal, orang itikaf kat sana dan seumpamanya. Okey. Kembali kepada zakat ni. Di Malaysia, Allah alam, mereka pakai tak fatwa yang boleh dilaburkan. Bila labur, jumlah tu mestilah tinggi. Maknanya memang duit zakat tu terlalu banyak ke sehingga yang dah bagi tu dah ada lebih lagi ke tak cukup, faham? Keperluan orang miskin kan. Ya Allah, seterusnya. Kemudian masalah bayar zakat pula. Adakah bayar zakat ni dia mesti bayar kepada pihak berkuasa ataupun boleh bahagi sendiri? Baca walahu an yu'addiya bi nafsi, boleh dia bayar zakat yang mal batin. Ini yang saya sebutkan tadi. Dalam bab zakat penting dikenali mal batin dengan mal zahir, sebab ada masalah tertentu yang dibezakan hukum. Yang ketara sekali dalam masalah mengagihkan duit zakat. Jadi kalau mal tu batin, contohnya zakat fitrah, ada orang dia nak bayar sendiri, boleh tak? Boleh ya, faham? Dia nak bayar sendiri, boleh. Cuma dia bayar sendiri ni, dia punya keburukan dia. Yang pertama, mungkin orang itu dia jahil. Jahil tu maksudnya dia tak reti apakah yang dimaksudkan dengan asnaf. Jadi kalau dia tak reti, nanti dia bagi bukan kepada asnaf yang sebenar. Di situlah masalahnya. Sebab zakat ni kalau kita tidak beri kepada asnaf yang sebenar, kita dikira tak bayar zakat. Faham? Tak bayar. Jadi kalau yang bagi tu dia tahu setakat basic tentang asnaf tu dia faham, dan dia memang kenal orang tu asnaf, tak ada masalah lah. Itu dia punya keburukan pertama. Keburukan yang kedua, pembahagian individu itu mungkin bersifat tidak menyeluruh. Sebab kalau yang diberi diagihkan oleh pihak berkuasa, mungkin mereka ada data yang lebih sempurna. Faham? Data dan pengagihan tu lebih syumul, istiab. Namun kalau kita kenal pasti orang-orang yang layak dan agihan itu kita buat dengan baik, maka tak ada masalah. Cumanya businessman ni dia tak nak bayar zakat direct, sebab dia tak boleh buat pemotongan cukai. Faham? Jadi kalau dia nak bayar pada individu, individu tu tak boleh keluarkan resit. Faham tak? So dia kena bayar pada bahagian-bahagian di mana boleh keluarkan resit. Jadi cara dia macam mana?
dia bayar zakat dekat PPZ contoh, maka dia boleh memohon daripada PPZ beberapa peratus daripada duit zakat dia untuk dia agih sendiri. Faham tak? Dia bahagi, dia bagi semua dulu, kemudian nanti PPZ bagi balik kat dia berapa peratus, lebih kurang 30%. Yang itu dia bagi sendiri. Dia boleh buat permohonan wakalah macam tu. Ha, jadi bila dia buat macam tu, untuk orang yang bisnes ni, dia dia nak bagi zakat ni kepada badan rasmi supaya dia boleh dapat pengesahan lesen. Daripada pengesahan tersebut, dia boleh bawa kepada LHDN untuk tolak dia punya cukai apa pendapatan. Kalau dia bagi bebas gitu, walaupun banyak tapi dia tak ada receipt, nanti cukai dia kena bayar juga. Sama, bertindan nanti. Bang, dia tak boleh membuat pemotongan tersebut. Ha, itu dari segi pengurusan. Tapi macam kita duit zakat sikit ni, tak ada pun cukai. Misalnya kan, contohnya zakat fitrah lah yang paling ketara sekali. Jadi kalau zakat fitrah memang kita cadangkan bagi terus je kepada asnah. Faham? Bagi terus je kepada asnah. Sebab maksud daripada zakat fitrah adalah untuk menggembirakan orang miskin pada hari raya. Saya dah ceritakan hari itu zakat fitrah ni yang kita bagi, dia tidak diagihkan zakat fitrah itu kepada orang miskin. Sebab dia simpan, dia bahkan amil tu hanya serah kepada kepada pejabat zakat lepas raya. Bukan dalam Syawal. Sedangkan dia tujuannya digunakan pada satu raya dan malam. Okey. Kemudian badan zahiru 'alal jadidi. Begitulah juga harta zahir. Kalau harta batin tak ada khilaf. Tapi harta zahir, begitu juga kita boleh bagi sendiri, tak wajib bagi pada pemerintah. Wa kadha zahiru wa huwa al mashiyah wa az-zar' wa as-samar 'ala al-jadid. Qadim kata apa? Yajibu daf'u zakatihi ila al-imami wa in kana ja'iran. Wajib, ini qaul qadim, wajib bagi zakat kepada pemerintah walaupun dia itu zalim. Faham? Linafadhi hukmihi. Falau farraqaha al-maliku binafsi lam tuhsab. Ini qaul qadim. Qaul qadim ni yang kata khilaf ni adalah hanya untuk mal zahir sahaja. Mal batin tak ada khilaf. Tak wajib bagi pada pemerintah. Yang ada khilaf qaul qadim jadi ni adalah mal zahir. Contohnya dia ada kambing, tanaman. Yang tu qaul qadim kata wajib bagi pemerintah walaupun dia zalim, jair. Faham? Kalau dia bagi sendiri tak sah. Itu dia punya ghayah dia. Kalau dia bagi sendiri, falau farraqahal maliku binafsi lam tuhsab, tidak dikira. Maksudnya seolah-olah dia tidak bayar zakat. Kemudian ini daripada segi boleh ke ataupun tak boleh. Kalau kita bincang daripada segi afdal, afdalnya bagi zakat kepada imam ni afdal ke ataupun sendiri? Itu bab lain pula. Wal azharu baca. Walahu tawkilu. Walahu tawkil, okey. Walahu tawkil. Tasarrufu ila al-imami. Jadi dia boleh wakilkan. Dalam bab zakat ni kita tak bagi sendiri kat orang miskin, kat tangan orang miskin kita ada wakil kita. Kita bagi duit kat dia, dia pergi bagi. Itu dia panggil dia wakilkan agihan itu kepada orang lain. Walahu tawkilu wassarfu ila al-imam. Dan beri kepada imam. Kemudian wal adharu anna sarfa ila al-imami afdalu. Bagi kepada imam itu adalah lebih afdal. Min tafriqihi binafsihi. Tengok dia punya elak dia. Li'annahu a'rafu bil mustahiqin wa aqdaru ala tafriqi bainahum. Sebab dia lebih mengetahui, dia punya akses maklumat tu banyak. Faham? Kita nak kumpul maklumat, mungkin kita tak ada kuasa. Tapi macam lembaga zakat, dia boleh, dia ada akses kepada syarikat-syarikat, minta daripada syarikat
bagi data pekerja-pekerja dia miskin, contoh kan. Boleh. Ataupun pergi dia ada kontak dengan ketua kampung. Sebab dia kan kerajaan kan. So dia boleh arahkan supaya ketua kampung collect maklumat. Jadi dia ada akses kuasa yang lebih untuk kumpulkan data. Jadi daripada situ data mustahikin pada dia tu lebih luas berbanding kalau kita secara individu kan. Dan dia lebih ada kemampuan, jentera dia lagi banyak daripada kita kalau buat secara individu. Itu secara zahirnya. Maka wajah itulah yang menyebabkan memberi kepada imam itu lebih afdal. Wasani tafriquhu bi nafsihi afdalu li'annahu bi fi'li nafsihi awsaqu wa hadha kama fi rawdah wasla fil mal al batin amma al mal al zahir fa sarfu zakati ila al imam afdalu qat'an. Yang kata ada khilaf ni, bagi kepada imam afdal ke atau bagi sendiri, ini ialah pada harta zahir. Adapun harta batin. Adapun harta zahir tak ada khilaf bagi kepada imam lebih afdal. Okey, lagi. Illa an yakuna jairan. Kecuali kalau imam itu dia jair. Imam ni maksudnya pihak pengurusan zakat lah. Dia jair. Jair yang dimaksudkan zalim bila dalam bab zakat ni, bila dia kata zalim, zalim ni bukan maksudnya bunuh orang. Zalim yang dimaksudkan adalah dia khianat dalam duit zakat. Jair dalam bab zakat. Walaupun jair ni memang maknanya zalim. Kita akan tasawuf maksudnya bunuh orang. Tak. Yang dimaksudkan di sini, kalau imam itu dia ni jenis dalam bab-bab ni memang cuai lah. Tapi dalam bab zakat dia jaga. Contoh. Maka dia dikira adlun. Faham? Dalam bab ni. Jadi jair-jair contohnya dia dalam bab lain bagus. Tak ada bunuh orang. Tapi dalam bab pengurusan zakat, hancur. Maka dia dikira jair. Faham? Jair maksudnya apa? Fi amri zakah. Maka kalaulah begitulah keadaannya, fatafriqul malik binafsi afdalu minasarf minasarfi ilaihi waqila fihil khilaf watafriqu binafsi afdalu minatawkil bila khilaf. Bagi sendiri lebih baik daripada bagi ke orang, so orang tu bagi. Qala fil rawdah waddaf'u ila al-imam afdalu minatawkil qata'an. Law talab al-imam zakat al-amwal al-zahira wajabat taslimu ilaihi bila khilaf. Amma al-amwal al-batina faqal mawardi laysa lil-wula nadharun fi zakatia wa arbabuhu ahaku biha. Fa'in badalwa ta'an qabilaha al-imam waliyu. Kalaulah kerajaan keluarkan pekeliling, dia kata semua wajib bayar zakat kat kerajaan. Boleh tak kerajaan keluarkan pekeliling macam tu? Tak boleh. Faham? Tak boleh. Tak boleh kalau harta tu adalah batin. Sebab dia tak ada hak untuk campur tangan dalam perkara ni. Sehingga keluarkan arahan lah. Yang kita wajib patuh arahan itu kalaulah mal itu mal zahir. Faham? Dia keluarkan arahan semua zakat padi bayar dekat PPZ contohnya. Boleh. Tapi kalau zakat itu adalah mal batin, tak boleh. Kita tak wajib ikut. Baca. Wajibun niyyatu. Watajibu an-niyyatu. Oleh kerana zakat ni ibadat, maka dia kenalah niat, jelas. Kemudian bayanwi hada fardu zakat imali. Kena niat tu. Lagi au fardu zakat sadaqat imali ataupun lain-lain. Contohnya dia kata hadhihi zakatu malil mafrudah, hadhihi sadaqatu malil mafrudah, hadhihi as-sadaqatul mafrudah. Kalau walau nawaz zakata dunal fardiyah, dia kata ini duit zakat saya, dia tak sebut ini fardu zakat saya, sah tak sah? Sebab zakat mana ada sunat. Bila zakat automatik fardu, tak perlu nak kata fardu, tak perlu. Tapi kalau kata ini sedekah saya, tak boleh. Faham? Dia bukan kena lafaz dalam hati. Ini sedekah saya, tanpa dia ta'yinkan ini sedekah yang wajib, maka dia tak jadi zakat. Faham? Jadi kena hati-hati dalam bayar zakat ni. Kalau
dia tak ada niat yang betul ni, dia sama macam semayang niat tak betul. Seperti mana semayang tak sah, maka zakat pun tidak sah. Waqila la, mukabil kata, tak. Dia kena ada fardiyah. Kama lau nawasalat.